Sebab bila angkat dia terganggu. Baru ada tak jadi pun. Tak beritahu. Ingatkan rakam. Tak apalah, tak ada rezeki. Macam tadi juga ada datin Sungai Buloh mengamuk sakan masuk hantu tadi tu. Bateri tak ada waktu tu. Tadi nak kata apa rezeki Sungai Buloh. Ganas. Jenis jin ganas. Oh, ganas jin tu. Ada punya ni saya ganas. Memanglah tadi, tapi alhamdulillah selesai lah. Alhamdulillah selesai lah tadinya. Kok kali main dia ada? Dia kali pertama, kali kedua. Kali pertama tak ada buat apa pun, ni kali kedua. Lepas tu kali pertama main baru ni, dia kata ada perubahan dah. Main hari ni kita main kasang. Tak ada masak. Dia main pertama tu dia main beli main beli, makan. Dia dah makan. Dah kita dah servis dalam tu dah. Lepas tu main kita tambah ngak lain pula. Mandi apa semua tadi ni. Alhamdulillah lah. Harap-harap selesai. Kita hanya tolong doa je lah. Tapi yang pastinya Tok lah ni rasa sihat, berubah banyak. Alhamdulillah. Cek lagi no. Lepas 21 hari boleh cek balik. Memang Tok rasa lain no. Masuk rasa lain tapi nak duduk jalan dia ada nak lemuk sikit. Tak nak dia jatuh tu. Alhamdulillah, syukur sama. Kau yang bekam yang Ustaz recommend tu macam dia tak buat lagi. Tak tahu lah, terpulang lah. Tapi saya ni bagi makan ni servis balik. No? Semoga juga no. InsyaAllah. Makan tu, tak makan banyak pun makan sikit. Dia makan sikit-sikit. Tak sikit lah, makan tak agak mencukup nak mari ni lah. Ya. Baru tadi. Boleh.